Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita sambung balik tajuk nutrisi. Oke, kita masih lagi membincangkan subtajuk gizi seimbang dan nilai kalori. Oke, kita bincangkan balik kesan-kesan apabila kita kurang atau berlebih mengambil nutrisi. Oke, ataupun gizi tertentu. Oke, Gambar ini adalah contoh sejenis penyakit yang dipanggil anorexia nervosa. Oke, penyakit anorexia nervosa. Ini dia. Anorexia nervosa. Apa dia? Penyakit psikologi, penyakit jiwa. Kerana ada kegilaan mau cepat kurus atau terlampau takut gemuk. Jadi orang-orang begini akan mengelak makan. Kalaupun makan makanan ringan. Okey, dan akhirnya menjadi terlampau kurus. Berpenyakit. Kamu tengok ni, macam tinggal tulang saja. Macam tengkorak saja. Okey, mengambil kalori yang terlampau rendah. Okey, makanan-makanan yang kurang kalori. Okey, sebab di barat ini, antara kegilaan orang ialah mau cepat kurus. Okey, macam artis, macam model. Kalau idola dia orang model, contoh di Itali dengan Perancis, model sangat terkenal. Supermodel kita panggil ya. Jadi remaja-remajanya terlampau ingin kurus. Jadi akhirnya mereka sama ada memuntahkan makanan atau tidak memakan makanan berkalori tinggi atau yang bernutrien, maka jadi terlampau kurus. Jadi orang-orang begini rawatannya kena hantar pergi pakar jiwa, psikiatri. Tidak boleh main nasihat-nasihat. Okey, seterusnya arteriosklerosis. Apa dia arteriosklerosis? Arterio ni arteri. Kamu pernah dengar perkataan arteri kan? Salur darah. Salur darah yang membawa oksigen. Jadi, apa berlaku kalau paras kolesterol terlampau tinggi dan berlaku kecederaan di salur darah, maka kawasan yang luka itu akan ditutup dengan kolesterol. Ini dia yang kuning ni. Kolesterol lah. Jadi salur darah tadi macam parit, akhirnya menjadi sangat sempit, sumbat. Jadi bayangkan ini. Ini contoh. Kalau kamu tengok di sini, kalau kamu perhatikan ini, kalau kamu perhatikan kawasan ini, okey, salur darah itu terlampau sempit sudah berbanding yang ini. Dan ini adalah jantung. Jadi salur darah, kamu ingat salur darah membawa oksigen dan glukosa. Untuk apa? Untuk menghasilkan tenaga. Supaya otot kita boleh berfungsi. Jadi kalau sumbat, akhirnya nanti jantung tidak dapat oksigen dan tenaga. Maka jantung berhenti, itulah kita panggil serangan jantung. Okey. Ini contoh arteriosklerosis. Kalau berlaku sumbat di tempat lain, contoh ini di kaki ya. Apa berlaku? Akhirnya kawasan ini selnya mati. Doktor akan potong ya. Ini akan dipotong. Ini akan dipotong. Dibuang. Sama juga, di ujung jarinya itu buruk sudah, hitam, maka tisu itu akan dipotong. Sumbat. Jadi sekali-sekala kalau ada sumbat, setengah-setengah itu urut supaya sumbatan itu boleh hilang. Okey. Okey, serangan jantung. Serangan jantung ini berpunca daripada arteriosklerosis. Okey, oleh kerana salur darah tu jantung tu sempit, tiba-tiba berlaku penggumpalan darah. Ataupun kita panggil trombosis.
Jadi bila saluran darah ke jantung itu sumbat, maka jantung langsung tak dapat oksigen dan glukosa, maka akhirnya jantung berhenti berdenyut. Itu kita panggil serangan jantung. Kamu sudah diajarkan teknik CPR. Okey. Kamu boleh gunakan teknik CPR untuk menyelamatkan pesakit yang kena serangan jantung secara tiba-tiba. Okey, seterusnya stroke. Sama juga. Pengambilan makanan berkalori tinggi, salur darah. Kalau stroke ni berbeza dengan jantung. Ini pula salur darah ke otak. Salur darah ke otak itu yang sumbat. Jadi bila sumbat, ada dua. Sama ada sumbat ataupun pecah. Oleh kerana ini melibatkan tekanan darah tinggi. Ya. Darah tinggi. Jadi bila tekanan darah terlampau tinggi, maka salur darah itu pecah. Macam paip. Okey. Pecah. Jadi akhirnya kawasan otak itu tidak dapat oksigen dan glukosa, maka sel di kawasan itu mati. Kalau sel itu berfungsi mengawal pergerakan kaki, maka lumpuhlah. Kalau kaki dan tangan, maka lumpuh kaki dan tangan. Kalau kawasan pertuturan, orang itu tidak boleh bercakap. Nah, ini biasa berlaku di kalangan pesakit stroke. Satu lagi tadi itu yang ini. Ini sumbat. Jadi kalau sumbat atau salur darah ke otak pecah, maka stroke. Kalau ke jantung, kita panggil serangan jantung. Okey, next. Ini pengambilan makanan bergula tinggi. Okey, dalam bahasa biasa kita panggil kencing manis. Dalam darah ada gula. Dan gula ini menjadi makanan mikroorganisma. Jadi, bila berlaku luka, maka cepat berlaku jangkitan. Contoh ini di tumit kaki ni. Jangkitan. Jadi, kalau tidak sembuh, maka doktor akan potong kaki. Okey. Takut lagi teruk. Dan orang yang kena kencing manis yang teruk ni, sudah tidak boleh menghasilkan insulin, maka dia akan terpaksa menyuntik insulin hari-hari. Okey, seterusnya tekanan darah tinggi. Tekanan darah tinggi macam pipe. Pipe kalau kita ada hose, kita tutup dia separuh. Apa jadi? Tekanan di sini akan naik. Tekanan air di dalam hose itu tinggi. Sama juga darah. Kalau sudah salur darah itu sumbat oleh kolesterol, maka tekanan darah akan naik. Jadi tekanan darah tinggi ini akan membawa kepada dua penyakit tadi, yaitu serangan jantung dan stroke. Puncanya pengambilan makanan berkolesterol tinggi, berkalori tinggi. Okey, seterusnya corak pemakanan masyarakat Malaysia. Okey, kalau di US dianggarkan lebih kurang 70% penduduknya obes. Malaysia 60 lebih. Okey, 60 lebih gemuk. Kenapa? Sebab kita ini bukan negara miskin macam Afrika. Kita orang mati sebab lebih makan. Kalau di Afrika, negara-negara konflik, Bangladesh, orang mati sebab tidak makan. Okey, kalau kamu tengok, oleh kerana berkembangnya teknologi, berkembangnya ekonomi, maka orang berduit lagi ramai. Dan oleh kerana suasana pekerjaan yang yang menyebabkan orang kurang masa untuk memasak, maka mereka cenderung untuk membeli makanan yang dipesan, terutamanya makanan ringkas. Okey, makanan segera. Contoh KFC, McDonald. Makanan-makanan itu makanan berkalori tinggi. Dia banyak lemak, banyak gula airnya dan banyak karbohidrat. Okey. Dan budaya inilah yang membawa kepada masalah obesiti. Jadi bila orang gemuk ni, dia akan ada masalah kencing manis.
tekanan darah tinggi, yang akhirnya membawa kepada stroke dan serangan jantung. Dan sakit sendi, lutut, sebab badan terlampau berat. Okey, itu sahaja perihal gizi seimbang.